guys, welcome to my YouTube channel. So guys, hari pertamaan kami goya tu Bukani, Rasgol Bukani. Mana Rasgol Bukani famous kyo? Apun kita tu jane sahaja momo kahne. Mana jane kau pernah ba? Mica mana momo goya tu? Aku mula jawab tipu, mana guys? Tapi bila, hari kita lah. Tunggu pan sih ke palu je lah pokok. Palu gue ada, tunggu asal rumah gue. Dua sih dua gue, mandu pan sih lokal. Sendiri di mana? Ini dalam. Eh, oh, ini exam dalam. Only for this exam? Exam. Oh, 2.5 lakh kan? Eh? Oh, eh. Oh, kita kau lihat juga. Bye-bye.